Harima Malaya kalah pasal padang ke laut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi di channel ini. Ya, Timnas Indonesia meraih hasil positif dalam ajang kualifikasi Piala Dunia 2024 dengan memetik dua kali kemenangan mengalahkan Vietnam dalam laga kandang dan tandang. Dan dua kemenangan Timnas Garuda ini juga mengundang reaksi dari netizen negara sebelah yang sebenarnya kecewa dengan kekalahan Timnasnya. Orang Indonesia selalu berbuka dengan kolak, es pisang hijau, gorengan. Tapi, malam semalam, tim Indonesia, mereka berbuka dengan lauk Vietnam. So, mereka membantai Vietnam dekat tempat sendiri sampai 3-0. So, ramailah orang Indonesia yang datang ke channel ni komen suruh review game ni. Ha, aku akan review tapi make sure korang follow dulu channel ni. First of all, aku suka gila dengan player-player uh, Indonesia bila diorang menyerang tu, diorang tak statik tau. Diorang ada diorang punya off-ball movement tau. Bila member dah passing, dia akan terus bergerak ke hadapan untuk melakukan through ball yang cantik. Kau boleh tengok sepanjang game tu, diorang main attractive football. Dan hasil daripada game ni telah meletakkan Indonesia di tempat kedua... Uh, dan berpeluang cerahlah untuk layak ke pusingan seterusnya. Sebab apa? Orang akan lawan Filipina juga nanti. Uh, dan Vietnam, orang dah menang dua-dua game. So, memang seharusnya, selayaknya mereka akan dapat tempat kedua. Selepas game semalam, coach Vietnam terus dipecat. Coach Malaysia bila pula? Okey, tapi <coughs> itulah hasilnya sebab Vietnam memang... Tak tahulah apa masalah dia orang dengan geng-geng Indonesia. Memang sentiasa kalah je. Uh, memang menjadi lauk uh, Indonesia. Hasil ini membawa Indonesia meraih poin tujuh dan berada di peringkat kedua grup F setelah Irak. Dan juga memperbaiki peringkat FIFA Indonesia yang diprediksi naik drastis dan menggeser salah satu negara tetangga yaitu Malaysia. Yang mengalami dua kali kekalahan dari Oman dan kemudian mengundang ragam reaksi dari netizen negara sebelah. Dan salah satunya kekalahan timnas Malaysia tersebut katanya akibat dari lapangan yang mana rumput lapangan di Bukit Jalil ada yang rusak. Satu, padang pun dah memang barai. Tak okey. Yang kedua, dua kali berturut-turut kita kalah dengan Oman dengan score lines yang sama 2-0. Dalam lima perlawanan terakhir, empat kali kalah, satu saja seri. Dan bulan puasa ni kita kena lebih banyak sabarlah. Dan yang ni lah apa yang FAM kena fikirkan. Dia bukan terletak di atas bahu pemain sahaja. Bukan terletak di atas bahu jurulatih saja. Tapi bagi aku secara keseluruhannya FAM lah. Kena mainkan juga peranan walaupun dia dah lantik Kim Pan Gon sebagai head coach. Bila kita kalah, dia akan timbul isu lah. Isu macam tak perlu nak naturalisasikan player macam tak ada function apa-apa pun kita kena berbalik kepada pembangunan akar umbi lah yang memang sangat-sangat susah mungkin dah 20 tahun dah kita cakap pasal akar umbi ni ya kita ada talent tapi untuk dapatkan satu squad Okay, dulu ni bola sepak zaman dulu kita fokus untuk dapat the best sebelas pemain tapi dalam bola sepak moden ni dia bukan lagi sebelas lah kena cari satu squad ni iaitu dalam 23 ke 25 player Harimau Melayu kalah pasal padang ke laut. Ah, kan mudah kalau itu alasan utama kita tewas kepada Oman. Walaupun kondisi padang teruk dan menjejaskan game semalam, sejujurnya apa yang lebih menghampakan ialah permainan dan juga taktikal harimau Melaya. Cara kita main semalam sebiji dengan padang Stadium Bukit Jalil berlubang. Abang setuju dengan keputusan Kim Panggon di mana kita main dengan dua center back dan tambah satu lagi badan di bahagian serangan. Atas kertas formasi 4-4-2 tapi apa yang ditunjukkan di atas padang berselerak. Bila Kim kita korbankan satu center back kat belakang Full backs kena disiplin bantu defense Horbing Au melayang-layang kat atas Dan sering memberi banyak ruang Untuk Oman menyerang kita dari kawasan kiri Disebabkan itu Sami terpaksa turun membantu defense Dan midfield jadi kosong pula Romel kena turun kawasan dalam untuk link up Dan ini menjadikan Darren Lock terpencil kat atas Pemain-pemain nampak keliru Dan tak buat peranan masing-masing yang sepatutnya Kita boleh lihat perbezaan Bila Hendrik dan Josue masuk Tapi sudah terlewat guys Oman sudah paking bas Dan defense kita semalam Barai guys Sedih nak cakap lah Idea itu ada Tapi Abang rasa Buat masa sekarang Harimau Malaya Belum bersedia Bermain tactical Yang lebih ke harapan Atau attacking Apa pula pendapat Kawan-kawan komen kat sini Tamat perlawanan Di antara poskan Malaysia menentang poskan Oman Dengan keputusan penuh uh, Sama seperti di Oman Dengan uh, Keputusan yang sama 2-0 Di Bukit Jalil juga uh, Keputusan yang sama 2-0 macam-macam uh, uh, ada yang komen Katanya faktor padang sebab kita kalah Katanya sebab faktor player uh, Player kita lemau, tak ada fitness Lama sangat rehat, balik daripada Pelik Asia 55 hari rehat, apa semua Fitness tak cukup, player pula uh, Ada yang komen tunjuk uh, Tak nak main, rasa macam nak tak nak je main Lepas tu pula ada yang komen Katanya kita ni memang tak boleh beat negara-negara Arab Macam-macam uh, komen daripada netizen Dan penyokong-penyokong skuad Harimau Malaya Namun apa pun komen Uh, keputusan dah pun uh, keluar, dah pun tamat perlawanan 2-0 di Bukit Jalil. Kita ada lagi uh, dua perlawanan yang akan datang. Uh, pada paling, paling tidak pun uh, berilah keputusan yang positif, uh, berilah persembahan yang positif untuk uh, penyokong skuad Arema Melaya. Comment, uh, komen saya tak ada komen. Anda sendiri yang kena komen apa yang anda nampak dalam perlawanan, yang tengok dekat TV apa yang kau nampak, yang tengok dekat stadium apa yang kau nampak. Tak kira dari sudut pandangan uh, padang pemain ataupun sebagainya. Kita jumpa untuk perlawanan seterusnya memang keadaan padang tu kita sendiri nampak walaupun tak tahulah orang lain tapi aku dah memang biasa dengan padang so aku boleh nampak perbezaan dia dan kita ada empat QR code kat situ <laughs> dan satu QR code besar dekat tengah so benda tu even Azam Azmi Murad pun injet dekat QR code tu so kau faham-faham lah -faham? memang kualiti padang tu teruk semalam tapi kalau nak kata kualiti padang teruk menyebabkan kita kalah macam yang uh, Comment, apa, eh? Komen tu kata Oman main dekat padang lain ke? Dia orang menggunakan Kualiti padang yang teruk tu Untuk makan kita balik Padang dekat stadium Bukit Jalil Okay Kalau korang tengok Korang boleh zoom dekat-dekat Nampak ada Petak-petak tanah lecak kat situ Aku pun tak tahulah macam mana kan Apa yang lebih memalukan adalah Benda ini telah pun dilaporkan oleh media-media dekat negara lain. Okey. Orang Malaysia memang dah tahulah uh, Padang Bukit Jalil ni memang barai tapi sekarang sekarang ni negara-negara luar pun dah perasan benda ni dan mengutuk uh, stadium kita Ini pula adalah latest update pada malam tadi Nampak macam lawa kan Tapi kalau korang zoom in betul-betul Korang masih nampak lagi Tiga petak tanah tu Masih lagi ada dekat situ So kita tengoklah macam mana uh, Game Malaysia lawan Oman pada malam tadi, barai ataupun tak barai, kita tengoklah macam mana. Dan of course individu yang paling bertanggungjawab pasal padang ni adalah Hans Isaac, juru padang kita terpaling power pasal padang. Tengok-tengok padang kita sekarang ni barai, dia mengatakan dia menjamin yang padang uh, stadium Bukit Jalil pada malam ini akan jadi okey Inilah hasilnya apabila membiarkan Memang sebuah padang menjadi sekakar bendang yang Untuk akan menyebabkan banyak kedaratan kepada pemain-pemain negara kita. Korang boleh tengok sendiri. Dan dengan padang sebegini, mampu ke orang berlari dengan selesa? Orang pergerakannya, apa benda tu tercabut pula? Adakah faktornya ini kita kalah? Okey, ternyata ada juga komentar dari netizen Indonesia atas kekalahan dari tim Malaysia ini. Waduh guys, tetangga kita lagi kalah ini. Waduh, kalah dia guys, tetangga kita ini. Waduh, ini membuat timnas Indonesia ya, itu akan menyalip Malaysia guys, di ranking FIFA. Udah, aku gak usah panjang lebar ya, aku cuma mau ngasih tahu kalian. Kalau tetangga kita lagi kalah, kasihan guys ya. Padahal mereka nih lawan Korea imbang loh. Ya, meskipun Indonesia saat ini meraih hasil positif, Namun langkah untuk menuju ke Piala Dunia masih panjang sehingga kita tetap mengharapkan agar tim Garuda tetap fokus pada pertandingan lanjutan di bulan Juni yang akan datang. Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.